Insya Allah tak hujan ya. Cerah dah. Hei. Hei. Peace. Teka JDT berapa? Berasa ada pun berapa? Teka. Berapa kosong? Tak tahu. Hai. Teka berapa? JDT berapa? Dua. Ha? Dua. Tunjuk. Dua berapa? Dua kosong. Dua satu. Satu. Prediction anda hari ini satu-satu. Oh, comel ni. Kenapa satu-satu? Sama level kot. Sama level. Okay. Friendly. Eh. Tanya saya lah. Tanya saya pula. Prediction saya 2-1. JDT 2. JDT 2. Boleh saya ada umat 1. Okay. Pause.